DidikTV KPM. Okey, kita akan belajar berkenaan dengan tumbuhan. Kita nak tengok bagaimana pertumbuhannya dan apakah faktor fisiologi yang mempengaruhi pertumbuhan sesuatu tumbuhan. Okey, baik. Jadi cikgu, saya rasa ramai dah tak sabar untuk mulakan kelas kita hari ini. Jadi saya persilakan cikgu. Silakan. Okey, terima kasih. Sama-sama cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini kita akan belajar berkenaan dengan bab pertama, tingkatan 5 bab pertama, iaitu sains tumbuhan. Okey, ada sebatang pokok. Okey, Cik Loman. Apa yang boleh Cik Loman bagi pendapat berkenaan dengan pokok ni? Baik, saya bila tengok pokok tu cikgu, saya rasa seronok kalau dapat berteduh bawah pokok. Sebab kalau tengok sekeliling tu panas cikgu. Ya, okey. Jadi pendapat kita lebih kurang sama. Okey. Tapi kalau kita tanya pada cikgu PJ saya, cikgu Aslam, dia kata pokok ini selepas PJ, dia kata memang sesuai untuk duduk di bawah pokok. Ya, betul. Kalau saya tanya pada Cikgu Khairul Anwar, cikgu sains sekolah saya, dia kata pokok ini dia akan menyerap gas karbon dioksida, kemudian dia akan membebaskan gas oksigen. Betul juga. Dan tapi bila saya tanya pada ustaz saya, Ustaz Ohori, dia kata kita kena mencontohi pokok. Pokok itu dia akan mengambil air dan nutrien daripada tanah untuk membesarkan dirinya. Tapi apabila sampai satu peringkat, dia akan menggugurkan daun dan ranting-rantingnya dan seterusnya dia akan menyumbangkan semula nutrien itu untuk dirinya dan juga untuk pokok-pokok di persekitarannya. Jadi kita pun kena mencontohi pokok. Ya, betul. Jangan pentingkan diri sendiri sahaja. Okey, seterusnya. Jadi topik kita ialah proses fisiologi tumbuhan. Proses fisiologi tumbuhan. Okey, ini ada seorang budak pening. Dia pening kepala. Pertumbuhan itu apa? Okey, saya nak tanya pada murid saya lah. Okey, apa yang kamu faham berkenaan dengan pertumbuhan? Boleh siapa-siapa volunteer nak bagi jawapan. Okey, siapa nak bantu cikgu? Pertumbuhan itu apa? Ni kawan kamu tengah pening kepala ni. Siapa nak jawab? Saya. Okey, Arisha. Pada pendapat saya, pertumbuhan itu merupakan satu proses pembesaran sebuah pokok. Okey, bagus. Okey, ada satu pendapat lain? Mungkin Adam, ada pandangan Adam? Apa dia pertumbuhan? Adam dulu tak baby kan? Sekarang ni sudah tinggi, jadi apa pertumbuhan itu? Daripada baby, dia tinggi, jadi kita kata pertumbuhan itu apa? Semakin? Pembesaran pokok. Oh, pembesaran pokok. Okay, terima kasih, Adam. Okey, tak apa. Kita tengok apa maksud pertumbuhan. Okey. Pertumbuhan. Pertumbuhan dan perkembangan tumbuhan. Pertumbuhan dan perkembangan tumbuhan adalah merujuk kepada perubahan yang berlaku dari aspek morfologi. Morfologi ialah struktur luarannya yang kita boleh nampak. Seperti perubahan saiz, ketinggian, kekuatan sama ada pada akar dia, pada batang dia, pada daun-daun dia, jumlah daun-daun dia, ranting, buah dan bunga. Itu kita namakan dia pertumbuhan untuk tumbuhan. Ada soalan? Faham ya? Okey. Seterusnya. Tumbuhan merupakan organisma multisel, iaitu organisma yang mempunyai lebih daripada satu sel. Okey. Tumbuhan, organisma multisel. Selain daripada multisel, organisma apa lagi yang kamu tahu? Unisel. Unisel, bagus. Unisel itu apa maksud dia? Organisma yang? Mempunyai satu sel. Okey, bagus Hafiz. Organisma yang mempunyai satu sel kita sebut unisel. Organisma yang mempunyai banyak sel kita sebut multisel. Contoh organisma multisel yang kita belajar ini ialah tumbuhan. Okey, ini adalah contoh-contoh lainlah yang saya tengok. Yang kita tengok ya. Okey, salah satu ciri benda hidup seperti tumbuhan adalah berlakunya proses tumbesaran. Itu ciri dia. Semasa proses tumbesaran ini, tumbuhan tidak memerlukan bantuan organisma lain. Kerana pertumbuhan dan perubahan itu berlaku dengan sendirinya. Okey. Proses pertumbuhan bermula dalam dua keadaan. Satu namanya adalah pertumbuhan primer. Primer itu bermakna pertama. Dan juga pertumbuhan sekunder, maknanya pertumbuhan yang kedua. Kedua-dua proses ini adalah satu perubahan daripada sel yang sama, iaitu sel meristem. Okey, kamu dah tahu apa dia sel meristem dalam bab yang sebelumnya, bab 1.1 tu. Okey, pertumbuhan primer ni kita merujuk kepada pertumbuhan tisu baru. Tisu baru ni sama ada dia menegak. Pertumbuhan inilah secara menegak. Okey. Dan dianya bermula daripada percambahan biji benih itu. Kita dah start dah. Kita namakan dia pertumbuhan primer. Okay. Dan satu lagi ialah pertumbuhan sekunder. Berlakunya perkembangan pada sel meristem sekunder tumbuhan yang terdapat pada kambium. Kita juga sudah belajar kambium. Kan? Kalau tumbuhan itu ada okey, kalau kamu masih ingat, ini ada phloem dan juga ada xylem, dan tengah-tengah itu namanya ialah kambium. Okey, right. Okey, jadi proses tumbuh serang sekunder ini berlakunya pertambahan sel dalam sel kambium itu. Okey. Jadi kambium terletak di antara xylem dan phloem. Pertumbuhan sekunder akan menyebabkan pertambahan saiz diameter dari segi pertumbuhan akar dia, batang pertumbuhan itu. Okey, itu namanya pertumbuhan sekunder. Okey, cikgu, mungkin cikgu boleh touch di skrin. Okey. Okey, apakah faktor yang mempengaruhi pertumbuhan dan juga hasil tumbuhan itu? Yang pertama ialah tanah. Yang kedua ialah iklim. Yang ketiga genetik. Yang keempat ialah biosis. Biosis ialah benda hidup. Dan pengawal atau tumbuhan, contohnya auxin. Kita tidak akan bincang ini sebab kita sudah bincang sebelumnya. Okey, tapi ini untuk refresh kamu sebelum ini. Dan bilakah proses pertumbuhan bermula? Okey, macam saya kata tadi, proses pertumbuhan bermula dengan percambahan biji benih. Biji benih itu hanya bercambah jika ada tiga faktor. Yang pertama air, yang kedua udara, dan yang ketiga suhu yang sesuai. Salah satu tak ada, tidak akan bercambah. Okey. Percambahan biji benih. Okey, ini adalah percambahan biji benih. Ada dua jenis tumbuhan, kita dah tahu. Satu ialah tumbuhan dikotiledon dan satu lagi ialah tumbuhan monokotiledon. Dah tahu kan? Contohnya tumbuhan dikotiledon ada ciri-ciri dia. Tumbuhan dikotiledon, akar dia ialah akar. Akar apa? Tumbuhan dikotiledon, tunjang atau serabut? Tunjang. Tunjang, ya betul. Akar tunjang. Jadi, ini ialah tumbuhan dikotiledon, akar tunjang. Okey, di sini saya nak ceritakan berkenaan dengan percambahan epigeal. Epigeal ini bermaksud apabila bercambah, dia akan mengeluarkan dia punya cotyledon dia keluar daripada tanah. Tetapi untuk tumbuhan monokotiledon, dia punya cotyledon masih berada di dalam tanah, hanya keluarkan daun sahaja. Okey. Jadi apa fungsinya cotyledon ini? Cotyledon ini fungsinya adalah untuk membekalkan makanan pada peringkat percambahan. Jadi apabila cotyledon makanan tambahan itu sudah habis, barulah tumbuhan itu membuat makanannya sendiri dengan adanya klorofil di dalam daun, adanya bantuan cahaya matahari, jadi dia dapat menghasilkan makanan sendiri. Okey. Apakah ciri-ciri lain selain daripada akar untuk tumbuhan monokotiledon dan juga tumbuhan dikotiledon? Okey. Dari segi batang dia. Kalau tumbuhan dikotiledon, batang apa? Batang berkayu. Berkayu, bagus. Batang berkayu. Okey. Jadi pokok monokotiledon dia bukan batang berkayu. Okey. Kita tengok soalan. Okey. Ada soalan di sini. Ini kalau dalam paksa ini adalah bahagian A lah. Nyatakan jenis percambahan yang berlaku pada biji benih monokotiledon dan juga biji benih dikotiledon. Okey, sebelum kamu tengok soalan, kamu kena pasti dulu yang mana satu monokotiledon, yang mana satu dikotiledon. Tadi saya saja terbalik kan? Okey, sekarang ni saya tukar balik kan, supaya kamu adakah betul-betul faham itu kan? Okey. Okey, Okey, tambah kena pasti dulu. Yang mana biji benih dikotiledon, yang mana satu biji benih monokotiledon. Okey, siapa yang nak jawab? Siapa nak jawab? Sila angkat tangan. Macam Haifa nak jawab je, Haifa. Atau ada sahabat lain nak bantu? Ada nak jawab? Daripada 4 orang pelajar hebat ini. Okey, Hafiz. Muhammad Hafiz Susheri. Silakan, sila, Hafiz. Monokotiledon belah kiri, yang kanan tu dikotiledon. Okey, kemudian biji benih, jenis percambahan. Kita tahu tadi ya, satu nama dia epigeal, satu lagi ialah hypogeal. Epi bermakna luar, hypo bermakna dalam. Okey, kamu tengok yang mana satu luar? Yang ini ke ataupun yang itu dalam tanah? Yang ini luar tanah ke ataupun itu dalam tanah? Yang ini? Ni dalam ke luar ni? Luar tanah. Luar tanah. Kalau luar kita panggil luar. Luar ialah epigeal. Epigeal. Okey, epigeal. Ini ialah percambahan silap ni ya, monokotiledon. Monokotiledon ialah percambahan hypo. Hypo ini bermakna di dalam tanah, dia duduk dalam tanah. Okey. Saya cakap lain, tunjuk lain eh. Itulah cikgu kadang-kadang terkeliru juga. Alright. Okey, yang kedua, biji benih dikotiledon berada di luar. Luar kita panggil percambahan luar. Kamu biasa dengar perkataan epidermis. Kulit kita di bahagian luar sekali kita panggil epidermis. Kenapa epi? Sebab dia luar sekali. Okey. Jadi biji benih dikotiledon dia berada di luar, kita panggil percambahan epigeal. Epigeal. Okey, bagus. Terima kasih Adam Haikal. Okey, jadi betul tak jawapannya? Betul, percambahan epigeal. Okey, baik. Jadi itulah dua jenis percambahan biji benih. Yang pertama percambahan epigeal, betul eh, cikgu? Yeah, yang kedua percambahan hypogeal. Betul saya sebut cikgu? Betul. Betul eh? Didik TV KPM.